kita nak mula dah ke atau tunggu lagi sekejap dah uh, sekejap je sekejap saja. saya uruskan sekejap ya ada benda nak uruskan sekejap ya okey okey okay rasa kita boleh mulakan kelas sebab kita dah ada 16 orang insyaallah akan masuk baik bila bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu wassalamu ala asyraf Allah memfakih Allah taala. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat-sahabat semua. Uh, dan juga ustaz yang dihormati, alhamdulillah kita pasti diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu taala untuk berada di tengah-tengah syurga. Ah pagi tadi bersama dengan Ustaz Zuhairi bercerita ber, uh, tentang hari S. hadis dengan hadis hari yang sahih. Ah petang ini kita akan berbicara pula berkenaan dengan amalan-amalan yang sinonim dengan kehidupan kita sebagai orang lain uh, apakah benda tu, sebenarnya uh, orang yang tidak begitu ada ke amalan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang ini ya, so, uh, tajuk yang ketujuh ah uh, solat waktu memang tak pernah kita terfikir pun ustaz benda ni satu yang pernah kita sama sama amalkanlah benda ni tapi ada topik dia bincangkan pagi petang kan bukan so, tajuk ni. Mm -hmm. so, so, Dapat ustaz quite interesting sebab kita dah berahmat dengan benda ni dan kita tak tahu pula benda tu ada dalam buku ni. So Encik Ustaz. Mm -hmm. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'inuhu wa nasta'ghafiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa misayyi'ati a'malina ma'yahdihillahu falamudillalah wa ma'yudhalilhu falahadiyalah أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا نبي بعد Alhamdulillah, terima kasih kepada Kak Syida dan juga seluruh daripada jemaah Ahsanu Amala atas pertemuan buat sekian kalinya dan insyaAllah pada hari ini tak perlu masa kita masuk perbincangan tentang amalan yang ketujuh yang disenaraikan dalam buku yang bertajuk Al-Mujizu Al-Mujazu Fil-A'malillati Ya'atakidun Nasu Annaha Minas Sunnah ataupun yang diterjemahkan sebagai amalan-amalan yang dianggap sunnah dalam masyarakat kita sunnah dalam arti kata seolah-olah ataupun dapat pahala sunnah lah yang dianggap sebagai dituntut oleh agama itu ha. baik uh, pengarang kita Syekh uh, ataupun Ustaz Ahmad Sabir ini mendatangkan amalan yang ketujuh yang masyhur dalam masyarakat kita adalah solat hormat waktu uh. Jadi ia ia sangat masyhur dan diamalkan. Jadi apakah ia mempunyai asas daripada sunnah ataupun ia ijtihad para ulama mazhab Syafi'i? itu kita akan tengok secara sepintas lalu dalam perbahasan amalan yang ketujuh ini, eh? Dan saya ingatkan bila mana kita dalam dalam ada beberapa perkara yang bila jelas ada ijtihad dan juga pandangan dalam mazhab iaitu mazhab Syafi'i maka bagi kita untuk beramal dengannya memang ia sebagai orang awam macam kita yang beramal, mazhab Syafi'i maka ia uh, wajar. ia wajar. eh uh, tetapi di sana ada orang itu dia macam tuan-tuan ataupun ibu-ibu sekalian belajar Ustaz Zul biasa Ustaz Zul kata biasa kita tahu setakat ini jadi sekarang kita belajar kita tahu lebih sikit lagi uh, kalau saya saya kata biasa yang kita do amal adalah yang uh, markahnya adalah C lulus ataupun D D+. Jadi kita nak cari sekarang yang A+. Itulah keendahnya Kenapa kita belajar lebih sikit dan spend masa hari Ahad dah macam balik ke universiti semula ya, ada kuliah pagi, kuliah petang. Yang mana ada anak ada cucu tu mungkin sebelah menyebelah dia punya dia punya online PDPR tu ya. Jadi ibu pun ibu pun ada PDPR, ya. dia penama Anak dengan cucu pun ada juga Alhamdulillah ini satu fenomena yang menarik uh, Jarak itu tidak lagi menjadi halangan Untuk kita berinteraksi Dan uh, mendapatkan maklumat uh, tambahan Tentang agama itu Baik, kita masuk Perbincangan Amalan ketujuh Salat hormat waktu Antara kebiasaan kata pengarang kita ini Yang berlaku ialah Keadaan seseorang berada dalam penerbangan Disangkanya Kewajipan salat itu telah gugur atau berniat untuk mengkodok setelah sampai ke destinasi yang dituju. Itu biasa. Dalam musafir, yang lebih kita maklum adalah adanya kodok, iaitu jamak takhir ta ataupun jamak apa nama uh, takdim. Ya, jamak takdim dengan jamak takhir. Ta jamak menghimpulkan dua salat. Ya. Eh? Ada pula satu lagi, kosar, iaitu Mengringkaskan uh, Jadi jamak kosar. Ha, pula lagu mana? Lepas tu bila nak uh, lafaz niat tu lagu mana? Oh salia, ya, yang ni yang jadi. <laughs> yang, ni yang jadi sebahagian daripada kita ni disebabkan berpegang pada talafus, melafazkan niat ni sebagai benda yang sangat dituntut. Bila mari pada dia musafir, dia nak jamak pasal, dia jadi masalah. <laughs> Panjang sangat. Usalli oh, fardhan zuhri Qadili. Rakaataini jama'an. Ah, uh, sudah, dia tak ingat dah. Nak jamak kosar kerana Allah Ta'ala itu. Jadi uh, di situlah, kadang-kadang setengahnya, dia jamak saja tanpa kosar. Eh? Dia buat empat-empat. Dia sanggup buat empat-empat uh, secara takdin ataupun empat-empat secara takhir Jamak saja tanpa kosar. Sebab apa? Sebab ay, panjang sangat lafaz niat. Saya nak sebut. <laughs> itu situasi yang kita bayangkan lah. Baik, kemudian katanya apa dia? Setelah sampai ke destinasi yang dituju, antara sebabnya ialah kerana solat yang didirikan tidak menghadap kiblat atau tidak bersuci ya, eh, dalam flight kan? Serta bukan dalam keadaan sama ada berwuduk atau tayamun pada masa itu. Sering kita dengar berkaitan solat hormat waktu. Dikatakan tidak sah solat di atas kapal terbang kerana tidak cukup syarat sebagaimana solat biasa perlu solat hormat waktu dan kemudian mengkodoknya semula. Jadi konsep solat hormat waktu ni kalau masyhur di negara kita ni jam lah uh, dalam kereta dalam kita api juga, dalam kereta masing-masing lah nak balik ke mana kat Syida Rawang ramai sini pada Rawang. Oi Rawang tu kalau masuk lepas tol tu nak lepas sampai ke saya ke masa kuliah maghrib di masjid. Allah, pening pala semua. Eh? Memang pernah banyak kali saya pergi motor sebab tak sanggup dengan kereta ya. Kalau kalau dengan kereta memang kena tunggu awal lah. Setengah jam ataupun sejam sebelum azan dah turun lah. Kalau tak memang sampai-sampai tu nasib baik tak ada orang lain kuliah dulu. begitulah situasi setiasa. Baik, itu situasinya. Tapi kebanyakan perbincangan tentang solat Omar waktu ni adalah ketika jam balik kerja lah. Uh, sekarang contoh waktu asarnya sekarang ni lewat uh, sekarang ni awal lah sikit. Ketika satu masa dulu pernah solat asar ni 4.50, 4.55 eh. Ada 4.50, 4.55 ni uh, setengah saya sini balik jabat 4.30. Uh, jadi saya 4.30 saya kena balik dah sebab kalau lebih 4.30 jam daripada UIA nak sampai tu ke nak utama Allah buat apa tuhan lah tahu. Eh? Jadi 4.30 takde lah balik-balik 4:30 tu tetap jam yang teruk sampai-sampai dekat dengan maghrib ataupun nak habis. ha situasi itulah yang banyak digambarkan bila berlaku jam contoh macam uh, apa nama uh, banjir kilat yang berlaku sokmo sokmo -sok -sok di area Kelang itu ya eh. uh, uh, di Meru di Meru banyak kali berlaku banjir kilat ya eh dan di di Sha'alam tempo hari sampai rumah staf masjid negeri tergelam bukan tergelam lah, maksudnya masuk air nah, Itu situasi dia. Itu realiti kita di Malaysia. Eh? Kita bukan musafir tengah padang pasir apa semua tapi realiti itu. terperangkap di satu tempat yang kita tak boleh gimana mana-mana melainkan duduk dalam tu saja. Baik. Adakah kebiasaan ini berasas iaitu solat hormat waktu ketika mana berlaku apa-apa itulah Sebelum dibahaskan masalah solat hormat waktu, kata pengarang kita ini perlu dicermati dahulu beberapa panduan menunaikan solat bagi mereka yang bermusafir, khususnya dengan kapal terbang. Jadi hukum asalnya adalah tentang musafir. Musafir dia ada rukhsah. Apa dia rukhsah? Kelonggaran. Siapa yang bagi ni ahli fiqh ke? Tidak. Allahu Azza wa yang bagi berdasarkan ayat-ayat Quran yang jelas khususnya dalam bab Ramadhan lah syahr Ramadhan al lazim uzilah fil Quran hudan itu ha? itu enam, lima enam ayat berkaitan puasa itu diberilah rukshah kepada siapa al marid atau al safar al marid orang yang sakit yang sehingga tak mampu dia nak menunaikan kewajipan tersebut atau al safar dan juga orang yang bermusafir baik katanya lagi apa dia Pertama, jika kita yakin bahawa penerbangan akan sampai ke destinasi dengan kadar waktu yang dia sempat, yang kita sempat untuk solat di lapangan terbang atau solat waktu kedua bagi yang boleh dijamakkan seperti Zuhur dan Asar adalah lebih baik untuk solat di lapangan terbang berbanding di atas kapal terbang. saya balik Kelantan 45 minit saja. tak ada keperluan pun dan atas tu tak ada jam apa semua. Cuma kadang-kadang dia delay itu saja. Jadi kalau kita yakin kita boleh sampai sebelum asar kita solat zuhur kita kata tak naklah sebab kita musafir ada rukhsah kita nak himpun jamak qasar dengan asar. Apa sebab ya? Saya saya naik flight pukul 3.30. Pukul 4 tu. Ha, jadi biar apa dia sampai. Ya? Biar dia sampai pukul uh, selepas asar kan. Jadi bila sampai kita yakin sampai mesti sebelum masuk waktu maghrib. Ah ha, maka kalau gitu tak ada masalah lah. Kalaulah sampai sebelum masuk waktu asar dia jadi jamak takdim. Ataupun jamak kosar, uh, eh, jamak qasar yang takdimlah. Ataupun kalau sampai dah masuk waktu asar, maksud dia dia jamak apa nama ta'khir, ta yang yakni jamak qasar ta'khir ta itu. Baik. Kedua, jika kita tahu bahawa waktu salat akan habis sebelum kita sampai ke destinasi. Wajib untuk salat di atas kapal terbang menurut pendapat jumhur ulama' sekalipun ada syarat yang tidak cukup seperti berubahnya kiblat ketika solat namun adakah solat itu sah atau sekadar solat untuk menghormati waktu dan wajib diqada semula selepas sampai ke destinasi ni biasa diajarkan kepada siapa kalau yang orang yang biasa Pergi luar negara tiap-tiap bulan fly ke sana sini tu mereka maklumlah kita ni jaga jarang naik fly kat Sydney tak apalah sejak Solia kejak New Zealand <laughs> orang yang biasa melancong-lancong ni dia tahulah biasa di luar negara dia ada dia ada maklumat itu tapi bagi uh, mereka yang tak biasa antara lain dia luar negara gimana pergi Mekah lah biasa umrah ya uh, maka diajar dalam kursus tu sekian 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 dan biasa pihak uh, tabung haji akan ajar kita buat apa solat hormat waktulah uh, di sini ada ada sedikit uh, uh, buka khilaf iaitu kalau dah solat hormat, kalau solat hormat waktu bila sampai kena qada balik tapi kalau kita dah solat di atas kapal terbang tu, dalam keadaan kita yakin itu dah solat yang sekadar, yang itu dah sunnah sah, maka bagi setengah pandangan, buat apa nak kawadak lagi? Ya? Itu dah kira solat. Jadi dua kali pula solatnya. Ha, di situlah ada sedikit kita kata uh, uh, apa nama? Uh, perbezaan pandangan. Jadi di sini kalau kita ikut uruf orang ramai, mazhab rasmi Malaysia, tabung haji, uh, maka mungkin kita akan jadi, uh, kita solat hormat waktu lah. Tapi kalau kita ada maklumat sikit, kita kata solat kita ini dalam kapal terbang, dalam kadar yang dibenarkan syarak dan ia sudah sah sebagai solat fardu. Itu solat sunat tak ada isu. Ya. Ini solat fardu kita bincang. Maka tak payah kodak lah. Mungkin kita berpegang dengan pandangan itu. Tapi tak boleh cakap ke orang. Kena dia diam. Tidak gaduh sakal. Gaduh sekali. lagi tak. Tapi benda tu atas yakin kita. Ha. Kalau kita sendiri duk uri-uri, ah eh. sah ke tidak, sah ke tidak, apa dah lah. <laughs> Kalau kita, eh, dah, saya belajar sungguh, hadis kata begini, pandangan ulama ni kata begini, dalam mazhab ni kata begini, walaupun mazhab syafi'i tak, tapi saya pegang mazhab ni dalam bab ni, maka kita boleh beramal dengan pandangan kita, tapi syarat kena hak pun yakin. Kalau duk main tak adilah eh. ya, kau dah, eh. ya, kau tak payah, baik kau lah. <laughs> jadi, jadi tidak, tidak ada, kita, ta, uh, tidak ada keyakinan itu. Baik seterusnya perselisihan ulama mengenai solat tidak cukup syarat sah. Nah, di sinilah ada dia punya dia punya perbincangannya. Dalam kitab-kitab fiqh biasanya perbahasan ini dinamakan sebagai masalah faqidut tahur tahurain. Ha faqidut tahurain. Ini masa persoalan yang uh, menjadi perselisihan dalam ilmu mazhab yang empat. Bahkan dalam mazhab syafi'i sendiri, sama-sama ulama mazhab syafi'i pun ada berbeza pandangan. Sebab tu kita kena faham kata, ya kita yang orang belajar lah, kalau yang orang awam di luar sana, tidak perlu tahu pun sebab dia akan jadi masalah pada mereka. Tapi kita yang belajar sikit ni, at least kita tahu, oh, dalam mazhab syafi'i pun sama-sama ulama mazhab syafi'i, ada perbezaan pandangan dalam bak forum, dalam bak cabah. Hatta mereka berbeza dengan siapa? Dengan Imam Syafi'i sendiri. Dan benda itu adalah ma'ruf sebagai satu proses perkembangan dalam mazhab. Bukan benda pelik. Cuma bila nak bawa perbincangan itu ke kuliah maghrib apa semua, kurang sesuai. Kalau kuliah khas begini, tertutup insyaAllah sebab ada ruang untuk menerangkan yang panjang dan seumpamanya. Sebab tu bahaya ustaz-ustaz kita yang masuk TV dulu ya, tanyalah ustaz apa semua tu. Mereka sangat berhati-hati dan juga memilih soalan untuk dijawab. Sebab masanya sangat terhad. TV ni cakap dua patah dia nak iklan. Cakap dua patah dia nak iklan. <laughs> Jadi jawapan tu memang kena seminit kena selesai. dia tak boleh nanti kita sambung kemudian. Ah ha, tak boleh. ini bukan kekeliruan dan seumpamanya. Baik. Katanya lagi apa dia? Pendapat yang menjadi pegangan mu'tamad mazhab ialah wajib solat sekalipun tidak cukup syarat sebagai menghormati waktu solat. Ni mazhab masuk mazhab mana? Syafi'i dan wajib mengkodaknya semula selepas itu. Ini jumhur ataupun mu'tamad mazhab syafi'i mutakhirin. Jadi salat hormat waktu pada asasnya adalah pegangan mu'tamad dalam mazhab syafi'i. Ini jelas. Dan inilah pegangan rasmi uh, jumhur ataupun majoriti di Malaysia termasuk tabung haji. Siapa yang pernah pergi umrah ataupun haji, saya yakin dalam kursus inilah yang diajarkan. Betul ke tidak cuba respon sikit ibu ayah yang pernah pergi ke umrah ataupun haji ni Betul ke apa yang disebut oleh saya bahawa mereka dalam kursus-kursus diajarkan begitu? gitu Betul Masyidah. tak Betul betul ustaz Betul tak. ya Okey Siapa yang pernah ambil kursus dengan Dr. Basit Abdul Rahman Faizullah adakah dia sebut karya yang sama Pernah join tak dengan dia punya team Ah okey okey sebab dia pun salah seorang ni juga apa nama panel rujuk apa pakar rujuk untuk tamu haji apa semualah ha, tapi dia ada dia punya adik dia ke abang dia ya ada syarikat sendirilah yang begitu ashal yang kalau kata tak nak pergi melalui tamu haji ni bayar kat dia berapa 35000 ke apa boleh ha, bolehlah pergi ha, direct ke macam mana adalah cara-cara dia saya tak ti Baik, cuba kita lagi. Sekalipun begitu, menurut Imam An Nawawi, rahimahullah taala ni antara ulama besar Imam Nawawi ni kalau sebut Mazhab Syafi'i tak pernah pelik sungguh lah. Ajaib, sungguh ajaib. Sampaikan orang Melayu ni ha, la, ramai nama Nawawi. Ha. Padahal Nawawi itu nama kampung dia Nawah. Tak ada kaitan nama sebenar dia Yahya bin Sharaf. Sepatutnya <laughs> letak nama Yahya. Sebab apa nak ambil nama Imam Nawawi? Tapi tidak. Yang berlaku di Malaysia kita ni, kita letak nama gelarat. An-Nawawi, Al Al-Syafi'i, Al-Bukhari. Yang mana itu semua sebenarnya lakab yang balik pada nama tempat asal. Tempat asal rumah mereka itu. Eh? Baik. Kata An-Nawawi rahimahullah, pendapat yang paling kuat dalilnya ialah sesuatu yang itu wajib salat meskipun tidak cukup syarat dan tidak perlu kodok. Tak cukup syarat ni apa dia? Maksudnya... Uh, tak boleh ambil wudhu, tak ada air, ataupun tak boleh tayamung. Tak cukup syarat lah. Macam mana? Ataupun tidak mengadap kiblat, kiam. Mengkiblat kan? Eh? Kiblat di bawah ni, kita duduk atas kapal terbang ni. Ataupun di atas uh, kereta api yang bergerak ke kiri, ke kanan, tanpa kawalan kita. Ataupun di atas apa dia bang? Di atas kapal laut. Ha, dikiaskan kapal terbang. Zaman Rasulullah tak ada kapal terbang. Tapi hadis yang menyebutkan solat di atas kapal laut. Lah. Terolang-aling uh, ter, ter, um, itu ke mana-mana kiblatnya -mana maka boleh maka dikiaskan solat uh, dalam kapal terbang itu dengan solat atas uh, apa nama perahu atau atas kapal tu baik kemudiannya apa yang berlaku setelah masuk waktu solat tetapi air tidak dijumpai untuk berwuduk mereka pun bersolat tanpa wuduk setelah pulang mereka bertanya pada baginda sallallahu alaihi wasallam eh sorry sorry Uh, sekalipun begitu menurut Imam Nawawi pendapat yang paling kuat dalilnya ialah seorang itu wajib salat meskipun tidak cukup syarat dan tidak perlu qada. Ia juga merupakan merupakan pegangan anak murid Imam Syafi'i iaitu Imam Al-Muzani rahimahullah taala. Baik. berdasarkan syarah sahih Muslim oleh Al-Imam Nawawi rahimahullah. Baik kita baca sekali lagi perkara ini ya. Sekalipun Sekalipun menurut begitu, menurut Imam An Nawawi, pendapat yang paling kuat dalilnya ialah seseorang itu wajib solat meskipun tidak cukup syarat dan tidak perlu kodok. Ini berbeza dengan solat hormat waktu. Solat hormat waktu wajib solat untuk hormat waktu. Disebabkan tak cukup syarat-syarat tadi, maka boleh perlu untuk kodok bila sampai ke destinasi. Tapi Imam An Nawawi dan juga Al-Imam Muzani rahimahullah, anak murid pada Imam Syafi'i sendiri berpendapat sebaliknya. Wajib salat walaupun tak cukup syarat sah dan tidak perlu qada. Pendapat mazhab Syafi'i jugalah. <laughs> jadi macam mana tu? Itu saya kata kalau kita belajar lebih sikit kita tahu. Tapi untuk beramal kita nak against majoriti, ah ha, itu yang jadi tak boleh lah. Tapi untuk peribadi kita, kalau kita kata saya nak pegang pandangan ni sebab saya yakin yang ni dengan ilmu ya bukan dengan zon dengan sangkaan tidak dengan ilmu yang ni saya tahu ini pendapat Imam Nawawi dan Imam Al-Muzani walaupun majoriti tidak bersama tapi saya lebih kuat dan lebih selesa dengan pandangan ini maka kita boleh beramal. Allah tak tutup pintu pula sejak ya keluar masuk keluar masuk keluar masuk Oh, kamera tutup suara tutup dengar suara suara lantunan suara saya. <laughs> itu baru 20% tu. <laughs> Baik. Kemudiannya, pendapat ini berdasarkan beberapa sandaran dalil antaranya kisah para sahabat yang berada di luar kawasan setelah masuk waktu salat tetapi air tidak dijumpai untuk berwuduk. Tapi hakikatnya dalam flight ni ada. Eh, tuan-tuan. Uh, dalam flight kita ni ada. Eh, memang tak ada alasan lah untuk tidak mengambil wuduk apa semua tu. Kalau kata wuduk tu menyebabkan syarat tidak sah, tak betul lah. Uh, tandas dia ada, air mineral pun ada. Dan kita belajar, ni guru saya Ustaz Sheikh Syarizan, eh. kita belajar fit syafi'i, ambil wuduk ni menggunakan secupa air, satu-satu ni saja. Dah cukup untuk muka, tangan ke siku, kepala dan kaki. Tak perlu banyak-banyak. Eh, tak perlu banyak-banyak. Eh, kami belajar macam mana satu kap kecil tu cocok guna jarum. Ah puan-puan ada jarum peniti ke apa semua kan? Ah ha, guna spray apa semua macam-macam so, lah. -macam, ada puan Kak Alina kita kata, betul. Bahkan kami diajar praktikal di masa surau kami kami buat uh, dengan Ustaz Syed Syarizal sekarang ni, penolong ketua mufti, ya, eh? Dr. Syed Syarizal, Syed Muhammad bin Agil, Afidullah. Dia ajar, dia praktis, dia tunjuk ke depan kita, bagaimana satu cup tu cocok, air keluar sehalus-halusnya, boleh clear satu wuduk satu yang wajib lah maksudnya boleh clear wuduk lah ha, jadi gitu baik kemudiannya uh, dalam kes ini tapi sahabat ni uh, situasi lain dia musafir tengah pada puasa apa semua tu memang situasi tak ada air lah tapi tak ada air pun ada yang kedua apa dia tayamum tayamum ada bahkan kalau kalaulah kata dalam flight apa semua tu tak ada air, ada setengah perbincangan membenarkan untuk kita tayamum dengan sekadar menepuk ke dinding dinding flight apa semua tu. Pun ada juga. Maksudnya atas kita nak solat ke tidak. Tapi ada orang tu bila dia solat tu dia niat ni solat hormat waktu berdasarkan uh, qaul jumhur dalam mazhab Syafi'i majoriti ya. Tapi bila sampai dia qada balik. Dan sebahagiannya bila dah solat tu dia kata dah dah solat sudahlah tidak kenapa kena uh, balik ya? sebab tadi pun dah sah sudah ada kelonggarannya gitu. Ustaz, dia isu dia ialah sebab uh, dari segi macam wuduk tu memang boleh diusahakan lah Betul. Uh, isu dia sebab kiblat ke arah arah yeah. kiblat ke sebab dari betul. segi waktu memang dimaklumkan oleh uh, anak kapal pun kan uh, sekarang sudah masuk waktu dan siap dia dia announce lah kata oh bagi yang nak mengambil wuduk sila pastikan tak mengalir uh, macam untuk keselamatan lah kan mm -mm. Uh, dalam dalam toilet -like lah. betul betul uh, Ma actually masa uh, uh, last dulu lah masa balik daripada haji tu Uh, kebetulan masa belum uh, apa dipat tu memang kebetulan masa tu masih uh, uh baru masuk waktu dan katanya ikut uh, ni lah uh, yang diajarkan boleh mengadap kiblat dahulu kemudian uh, angkat takbir kemudian baru berpusing ke arah tempat yang kita duduk dan itu dah kira mengadap kiblat betul tak ustaz uh, kalau dalam solat sunat uh, itulah kaedah asalnya dalam kaedah solat sunat Sebab tu sekarang pun Sekarang Aha. pun Kalau kita nak solat sunat Dalam kenderaan tu boleh Dibenarkan eh Tapi kita tak amal hmm. itu, Yaitu Masa takbir tu Di dalam mazhab syafi'i Masa takbir Contoh kalau kita bawa motor ke Bawa kereta ke Masa takbir tu Kita pastikan dulu menghadap kiblat Allahu Akbar Lepas tu kita nak bergerak Bahkan hatta sebagai pemandu Ustaz Syarizan ajar kami Kita orang yang fakir Dalam mazhab syafi'i kita nak bergerak dengan kereta ni pagi tu solat nak <nang> solat duha. <tuk sesuai> contoh pukul 8 pagi. Jadi kita nak bergerak tu. Bila nak bergerak tu kita mengadap dada kita badan kita ni mengadap ala kiblat mana-mana dulu. Allahu akbar. Lepas tu kita bawa kereta bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. Kita baca rukun-rukun yang lain dan kita menggerakkan badan kita berdasarkan uh, apa nama rukun solat tadilah. Kata Allahu akbar, Allahu akbar untuk sujud rukuk apa semua sebagai simbolnya. Solat sunat tak ada isu. Yang kita bincang sekarang solat fardu. Bila solat fardu sebagaimana yang diajarkan tadi, barangkali wallahu alam saya tak berani kata barangkali dikiaskan daripada solat sunat tadi. Ya, eh? solat amat waktu apa semua tu. Wallahu alam. Boleh lah ya ustaz. Pasti, ustaz. Kalau kalau dah pihak otoriti kata boleh kita berpeganglah bagi <laughs> sikit. Baik. Uh, seterusnya dia kata apa ni? Okey. Setelah masuk waktu solat tetapi air tidak dijumpai, setelah pulang mereka bertanya pada Baginda tertahan. Itu setelah itu barulah turunnya ayat Quran berkaitan tayammum. saudara Muslim, rupanya mereka tak uh, tayammum tidak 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 lagi disyariatkan ketika itu. Kemudian ada pula kes yang kelak ni ketika tayammum sudah turun, sahabat-sahabat isu yang sama, ada seorang sahabat yang telah berjunub ya, mimpi dan keluar nilah apa nama berjunub Kemudiannya uh, khilaf di kalangan ulama uh, di kalangan para sahabat ni nak buat macam mana. <guluh> kalau ada air, mandi wajib settle lah. Mudah. Masalah sekarang kalau kata solat, wudu kita tahu dah basuh tangan dengan muka apa uh, basuh tangan dengan muka saja. Nah, buka basuh, sapukan debu tadi. Ha, gitu. Eh? Tapi kalau nak akad besar ni lagu mana? Ah sudah so, tuan-tuan. Maka datanglah uh, ijtihad mereka sendiri sahabat ni telah berguling atas debu dia bergulir bergulir bergulir. Yalah nak suruh rata satu badan kan. Dia bergulir. Jadi datang jumpa Rasulullah SAW, alaihi wasallam gelaklah apa. Rasul rupa-rupanya jika berhadas besar dan kemudiannya kita tidak ada air sebagaimana situasi tadi, tayamum kita tu untuk mengangkat hadas besar itu sama saja dengan tayamum untuk solat. Cukup sekadar tangan dan muka sahaja. Wallahu alam. Eh, boleh cek balik dengan uh, Ustaz-Ustaz so, yang mengajar fiqah ya. Jadi nak katanya Islam bukan agama yang uh, tidak ada option lah. Tidak ada option. Tidak. Agama yang sangat manusiawi. Pernah berlaku seorang sahabat terluka di medan perang ya. Dan kemudian dia nak solat. Bila nak solat kena wuduk pasal air. Jadi tempat luka dia tu tempat anggota wuduk. Tetapi disebabkan bila dia sahabat macam mana dia tanya kawan-kawan dia yang lain, kawan-kawan dia tak boleh lah. Memang kena memang kena basuh juga lah air tu. Dia pun berwuduk basuh air di situ, lukanya makin parah dan dia pun akhirnya mati. Bila dia mati tu sampai berita itu pada Rasulullah SAW, Rasulullah sangat marah. Dari riwayat hadis Rasulullah sangat-sangat marah. Eh? Sangat marah. Ha? maksudnya, walaupun ibadah mandatory, solat, tapi bila mari ada ada kita panggil rukhsah dia dia rukhsah dipanggil bila ada qarinah iaitu sakit yang begitu sekali memerlukan kita maka ada rukhsah di situ ada kasih sayang ada diskaun istilahnya diskaun daripada Allah Azza wa Jalla di situ ya baik seterusnya apa yang boleh difahami daripada kisah ini ialah para sahabat solat dalam keadaan tidak cukup syarat sah iaitu tidak bersuci kerana ada ta'dzuran ke tidak menjumpai air dan Nabi SAW tidak menyuruh mereka solat semula. Menunjukkan solat mereka sah dan tidak perlu diulang sekalipun syarat sah solat tidak dipenuhi. Ini pandangan kedua juga daripada mazhab syafi'i berdasarkan pandangan Imam Nawawi dan anak murid Imam Syafi'i sendiri Al-Muzani rahimahullah ta'ala. Eh, Ismail. saya nama dia Ismail Al-Muzani. Eh, rahimahullah ta'ala. Jadi, yang mana nak pakai ni? Ha, sebenarnya dua-dua boleh pakai bergantung pada kita lah dalam hati kita ni, jiwa kita ni yang mana kalau ha, hmm. kata ha, ikut ramai ramailah lah ada semua orang solat hormat waktu dan fadak kita buat ayat tu ok no hal tak ada masalah cumanya uh, dua kali solat lah tapi bila kita solat atas flight ke mana-mana saya sebut tadi kenderaan yang sedang bergerak tu kita solat tu dalam keadaan terbatas terhad tak cukup syarat sah wuduk memang boleh lah uh, saya yakin tak ada masalah wuduk tayamum uh, tayammum hatta kalau kata tak teruk sangat tayamum uh, uh, mesti boleh punya. Yang jadi isu yang tak cukup syarat sahnya adalah menghadap kiblat sahaja. Yang lain-lain itu boleh. Dan juga pergerakan solatlah. Uh, apa nama ruku uh, rukun qauli, rukun uh, qauli tak ada masalah. Rukun fi'li sedikit ada masalah mungkin eh. Baik, makanya uh, di situ kalau kita berpegang pada pandangan Imam Nawawi dan Imam Muzani bila sampai saja flight tak perlu dah qada. Kiok-kiok jadilah tu sebabnya kita dalam keadaan yang dibenarkan untuk ada keringanan tersebut. Wallahualam Baik, kesimpulan perbahasan yang pertama, wajib solat sekalipun syarat sah solat tidak dipenuhi. Eh? Dalam uh, pelbagai aspek lah, syarat solat itu, yang pelbagai itu, rukun-rukunnya apa semua tu, uh, kalau kalau ada yang kekurangan pun, tetap wajib solat dengan penuh kekurangan itu. Eh? Yang kedua, ulama' berselisih pandangan anda, adakah salat yang tidak cukup syarat sah wajib diulang ataupun tidak itu dia punya isunya sama ada salat dalam keadaan tak cukup syarat sah tu perlu dia balik ataupun tidak itu saja perbezaannya yang ketiga wallahu alam kata pengarang kita ini salat yang tidak cukup syarat sah kerana keuzuran untuk memenuhinya bukan sengaja ya keuzuran yakni keterpaksaan itu adalah sah dan tidak perlu diulang berdasarkan kisah ini disamping inilah difahami daripada prinsip fiqh yang menyatakan setiap muslim itu wajib mentaati perintah Allah sekadar kemampuannya jadi soalannya pengarang kita ni mentarjihkan walaupun dia sebut di awalnya wallahu alam dia nak ber, bermujamalah lah dia nak ber kalau bahasa kasarnya bermain kata-kata jugalah dia pilih pandangan kedua tapi dia tak nak timbulkan isu ini dia kata wallahu a'lam tapi dia kata solat yang tidak cukup syarat sah kerana keuzuran bukan kerana sengaja untuk memenuhinya adalah sah dan tidak perlu diulang berdasarkan kisah ini iaitu daripada riwayat muslim berdasarkan uh, huraian Imam Nawawi dan Imam Muzani di samping inilah yang difahami daripada prinsip fiqah, yang menyatakan setiap muslim itu wajib mentaati perintah Allah sekadar kemampuannya itu yang ketiga. Yang keempat namun demikian. Jangan pula dikatakan yang salat hormat waktu itu adalah bidah. Ah. Ha ini penting. Ini sangat penting eh sebab ia juga adalah pandangan jumhur ulama dalam mazhab Syafi'i. Jadi ulama ni bila dia keluar pandangan, dia bukan main-main dia ada juga dia punya alasan tu. Ha dia tidak akan buat suka-suka uh, hati dia ataupun secara kita kata pandai-pandai rekod cerita tidak tuan-tuan ya ada pandangan dia. Cuma sekarang kita ada dua pandangan yang kuat, kita nak buat yang mana sebagai individu, ya, bukan sebagai institusi. Institusi sudah jelas dalam negara kita ni secara rasminya yang dipilih adalah pendapat yang pertama, iaitu pendapat Allah. Tapi secara individu kita yang mengaji lebih sikit, bukan lebih banyak, lebih sikit bagi orang lain, kita berhak beraman dengan ilmu kita tersebut. Itu saja. Tapi syarat dengan hakul yakin dengan yakin. Dubai, uh, ah, uh, ah, uh, ah, ah, tak payah. Baik kau tak <laughs> Itu kesimpulan dia. Ya. Baik, katanya lagi apa dia? Atau diolok-olok sebagai tidak sunnah dan sebagainya. Masalah ini masih ada ruang lingkup khilaf yang dibenarkan. Orang yang menunaikan salat hormat waktu berlakukannya kerana bertaklid kepada mazhab tertentu, iaitu mazhab syafi'i. Qaul mu'tamad mazhab syafi'i, iaitu atau mereka lebih yakin dengan sandaran pandangan tersebut wallahu alam ini satu pendekatan yang baik daripada pengarang kita ni ringkas padat dan juga jelas eh maksudnya macam mana tu ha, boleh dua-dua eh? -dua, ha? tak ada apa <laughs> ha, bergantung pada tuan-tuan hatta mungkin suami kita tak setuju dia solat dia nak qada balik tu dia punya pasal bila kita solat kita yakin ha? saya solat dah berdasarkan pandangan iman nawawi dengan iman al-muzani hadis riwayat muslim ah ha, lah. Ha, tapi kalau kata apa nama sampai-sampai tu macam tadi ada lagi waktu sempat lagi turun pergi masuk dalam uh, apa nama airport ha, tu tak bahaya lah itu nak kita yakin boleh sampai sampai buat pukul 5 pukul 6 kita kata ada lagi waktu sebelum maghrib masuk ha, pergi, pergi jamak takhir akhir uh, kosar di bawah lah tak usah nak lah tak ada isu situ Nah, baik Ataupun sebenarnya banyak keadaan uh, boleh kita jamak jamak uh, takdim awal-awal pun jamak qasar takdim awal-awal. Kan? Maksudnya sebelum fight tu bergerak. Kita jamak selalu. Tapi tak bolehlah gomor lima ni rakaat selalu. Lima waktu. Dia boleh dua-dua. Kalau kita bergerak pukul dua belas tengah hari, kita nak jamak selalu. Tak bolehlah. Tak masuk waktu lagi. Dia kena masuk waktu dulu Zohor. Masuk waktu Zohor, kalau boleh jamak dengan zuhur Zohor dengan Asar. Ini. Jadi lepas ada dua tu, jadi tinggal lagi uh, Maghrib dengan Isya esok-esok. Uh, nanti atas flight. Berapa jam ke Mekah? 8 jam ya. 8 ke 13? 12? 7 jam, ke 8 jam. Uh, saya, saya tak pernah pergi, takut naik flight. Ustaz naik basikal pun boleh. Uh, itulah. Ada <laughs> sampai naik basikal je. Saya pergi Labuan 2 jam tu pun pening kepala Bila bilang. <laughs> kawan duk melawak dia kata kata ustaz pejam mata lah tidur dia kata kalau mati pun mati sambil tidur <laughs> jatuh pula. ada dia bergurau begitu masa tu baru lepas apa nama nulah yang jatuh MH370 bunda tu <laughs> Allah Rabbi dia melawak macam tu ya ada sekali kelakar lah ni sebelum kita masuk amalan ke-8 ni saya pergi ke Tengah Kuantan turun di Kertih ha, rupanya ada flight turun di Kertih eh. uh, Malindo Malindo ialah yang kecil tu Malindo ke satu lagi tu. Ya ada Malindo satu lagi apa yang Firefly. Firefly. Ah uh, Firefly. Pro begitu Air Pocket. Jadi turun drop dropping dia tu. Saya rasa saya sorang nak flat tu. Allahu akbar. <laughs> orang lain sini aku tak tahu semua. saya kata dalam hati macam-macam ni duduk duduk berzikir tadi. Duduk <laughs> bergocak dah masing-masing. Tapi saya spontan ya. Allahu akbar. Ha, tidak takbir masa ceramah apa Terkejut memang terkejut. Sup so, Allah. Allah ceritanya. Takut eh. Baik. Tu kawan-kawan tu -kawan ajak nak bayar, nak, nak suruh jadi mutawwil lah. Saya kata, biar dulu lah. Nanti dulu sikit lagi. ada tu dah ajak sebelum tu. Dr. Basik pun ada ajak. biar dah pun dulu nanti dulu. Boleh berlatih, Ustaz. Itulah. Tapi perfect. <laughs> ada seorang kawan tu dia ajak marilah kita cari jemuk orang ni Ustaz. Saya kata macam mana saya nak jadi mutawwi. Saya sekali habuk tak pergi lagi. Mana boleh nak pergi cerita kat orang. Mengaruk. <laughs> Dr. Basit tak apalah dia duduk 10 tahun situ jalan mana dia tak reti. Segala jalan segala lorong dia tahu tu. Kawan-kawan duduk sana Dr. Basit. 10 tahun daripada degree master PhD duduk sana 10. Lepas master tu balik bawa anak bini pergi sana anak dia pun beranak di sana begitu. Saudi tu dah macam rumah kedua dia kan kita eh sebab tu saya pun sure kan ibu-ibu uh, sekilang kalau nak ke umrah ke haji ke cari mutawif kalau boleh yang betul-betul bawa kita kepada oh, tapi yang yang itu yang saya ke, sebut juga minta maaf saya yakin sebahagian yang dah pergi pun pernah lalui kalau jumpa mutawif yang tak berapa tak berapa menjaga disiplin ilmu habislah dia bawa pergi Jabar Rahmah, dia suruh berdoa oh, situ. Maksudnya dia pergi bawa tempat-tempat yang keutamaan berdasarkan hadis dan sunnah itu diabaikan. Tapi lebih fokus kepada membawa kita pergi ke Jabar Rahmah. Tak ada masalah nak melawat Jabar Rahmah tu. Tapi bila sampai situ, ah, Jabar Rahmah lah tempat Nabi Adam dan Hawa jumpa siapa berdoa di sini untuk jodoh mustajab doa begini, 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 begini. Oi panjat sejam naik tu sanggup panjat doa untuk jodoh. Kita kata mak cik, pak cik doa jodoh apa lagi? Dia kata bukan untuk saya, untuk anak cucu ni oh, okey lah. Tapi sepatutnya tempat yang paling barakah untuk berdoa, untuk kita habiskan masa iktikaf, solat apa semua adalah dalam Masjidil Haram. Pergi jauh-jauh untuk main kat bukit tak ada masalah nak shopping, nak pergi ladang unta ke apa semua tak ada masalah. Tapi sepatutnya fokus kita adalah sebab satu solat dalam masjidil haram. 100 ribu rakaat di luar tu. Bila lagi kita bayar habis 5 ribu, 10 ribu, tiba-tiba dia habiskan masa dalam hotel banyak dan juga pergi melancur tempat-tempat lain. Dan kita tak banyak masa kita habiskan dalam masjidil haram. Walaupun dari sudut kerasmian diiktiraf kawasan haram itu termasuk masjidil haram, tapi fi'l-hakikah dalam masjid itu pastilah berbeza di luar. Ya? walaupun uh, fatwa yang dipegang oleh uh, apa nama uh, tabung haji kata solat di sebab tu mereka duduk solat di lobi apa semua betul sini tu sebab dia kira situ masjid dia kira tanah haram digezek gez kata tanah haram ya eh? tanah haram tu eh. tapi wafil hakikat saya kata lain eh, dengan kita solat di dalam nampak tiang-tiang masjid eh nampak Kaabah tu sendiri ai eh, feeling dia kita punya syok tu lain eh. zauk kita lain eh. berbanding dengan solat mana dalam hotel Memanglah dengar tapi ya. Lagi teruk apa dia? Ustaz mutawih ni aja oh solat subuh tak payah jemaah di Masjidil Haram. Kita jemaah sama-sama kita di hotel. Sebab apa? Imam Masjidil Haram ni dia mazhab lain tak baca kunut subuh. La haula wala quwwata illa billah. Allahu Rabbi, nak pergi pula nak solat jemaah subuh dalam Masjidil Haram tu entah bila ke tidak dah. Boleh pula dia mari fatwa pakai oh, Imam Majid al-Haram ni mazhab lain. Mazhab lah. Sakundi mazhab Ambali dia tak baca qunut of course. <laughs> Tapi kita boleh restrict orang yang datang kita sebab tu saya saya jujur saya kata sungguh-sungguh pilihlah mutawwif eh uh, syarikat dan mutawwif yang betul-betul bawa kita kepada maksimumkan amal-amal soleh sunnah yang berstatus ataupun yang confirm dapat pahala sunnah ya banyak bukannya dok pergi bawak bang -bawa. nilah telaga Said dulu siapa nak mohon hajat boleh lah di sini ah jem ah pergi melawat tengok selaga tak ada masalah pergilah tapi ni diajar ni siapa nak nilah kubur sekian sia-sia siapa nak minta hajat di sini ha silalah dikatakan kubur ni ada berkat karamah bin ni ah tu Allahuakbar saya itu kita risau ya tapi kalau jenis siapa nak solat sunat dalam Masjidil Haram, nak berdoa sungguh-sungguh di Raudah, tapi payah masuk Raudah ni berebut-rebut ya. Tapi kalau ada rezeki tu tak ke mana tuan-tuan ya. Ada semua orang tu tak berebut pun, tiba-tiba eh hari-hari di Raudah dia. Ha ada, tak ada masalah apa apa. Dan kalau tak masuk dah dah masuk dalam masjid pun dah kira dah kira kawasan haram dah tak ada masalah dah begitu. Baik, masuk amalan ke-8 insya-Allah hari ini. Salat jamak takhir tidak ikut turutan waktu. Salat zuhur asar, salat asar dulu baru zuhur ke, zuhur dulu baru asar. Salat jamak takhir, qasar bahkan nak zuhur dulu ke nak asar dulu? Ah ha, sudah. <tell> Ataupun uh, asar uh, zuhur dulu ke asar dulu? Ada kata, eh zuhur dulu lah sebab zuhur yang kita tinggal baru lah salat asar. Ada kata, asar lah sebab asar dah masuk dah ni. Yang tu Yang ni dulu. Barulah Zuhur bayar hutang. Ada yang kata, eh kena bayar hutang dulu. Barulah kita buat yang masih lagi boleh dibayar tunai ni. Jadi, di situlah kita tengok. Eh? Bahkan pernah berlaku lagu mana? Imam solat Zuhur, makmu solat Asar. Jemu'ah. Jemu'ah, oh. jamu'ah oh, oh tak akhir. Asa. Dua rekaat, dua rekaat. Imam solat Zuhur, makmu solat Asar. Bila uh, uh, bangun bangkit kali kedua, Imam solat asar, makmum solat zuhur. <laughs> ha, itu nanti kita tengok apa yang dibincang oleh sahabat kita. Baik. Amalan ke Jamak solat jamak takhir tidak ikut terutan waktu. Dan kita kena bezakan antara jamak dan qasar. Kena faham ya? Jamak at, jamaklah. Qasar qasar. Tapi ada jamak dan qasar sekali. Jamak menghimpunkan dua waktu sekaligus pada solat yang dibenarkan. Eh? Ya? Uh, ataupun uh, uh, qasar menja uh, qasar, meringkaskan eh jamak ni dia ter, ter, tak terikat kepada uh, sakit dan juga dia tak terik, dia lebih luas jamak ni sebenarnya fatwa ulama semasa contohnya syekh dr Yusuf Al alqardawi hafizallahu adalah fatwa muasirah dia dia bagi contoh orang yang dalam uh, bekerja ya sebagai polis ke sebagai doktor ke doktor bedah yang dia ni bedah orang start pukul 12 tengah hari sampailah pukul 5 petang Langgar waktu Zohor dan Asar sekaligus. Nah, dia start pukul 12.30. Pukul 12 uh, Jadualnya begitu. Dia pun bedah kawan tu lah. Mau bedah ni rupanya. Ya. Kedugudang, kedugudang, kedugudang. Pukul 6 petang baru siap. Maka terlepas dah Zohor tu. Maka orang macam ni dibenarkan untuk jama' menurut pandangan majoriti ulama-ulama mutakhir lah, dalam khaifah membenarkan untuk jama'. Begitu juga polis. Uh, sebagaimana contoh, orang yang jaga sempadan, polis uh, trafik eh? ni orang-orang yang ada rukhsah ada ada kelonggaran untuk mereka disebabkan tugas wajib mereka itu menjaga nyawa apa semua itulah eh? maka dibenarkan untuk mereka jamak maksudnya mereka solat empat rakaat zuhur empat rakaat asar bukannya qasar qasar tak boleh qasar untuk musafir sahaja eh qasar untuk ringkaskan dua rakaat untuk musafir sahaja baik Kata syekh kita ni kebiasaan yang difahami dan yang diamalkan oleh sebahagian masyarakat apabila mereka bermusafir, kemudian apabila safar ni, kemudian apabila hendak menunaikan solat jamak ta'khir, ta solat yang akan ditunaikan terlebih dahulu ialah solat tuan rumah. Ha, apa istilah tu? Contohnya Farhan berhenti di RNR untuk menunaikan solat jamak ta'khir, ta maghrib dan isyak. Maksudnya isyak dah masuk, solat maghrib tadi dia bawa kereta tak berhenti, barulah dia nak solat jamak ta'khir. Kerana menurut sangkaannya solat tuan rumah mesti dahulukan iaitu isyak dulu. Walaupun tidak mengikut tertib sebagaimana yang ditetapkan oleh syarak. Saya secara peribadi kata pengarang kita ini juga pernah beberapa kali menghadapi situasi sedemikian. Sehingga kan ada yang menegur saya kerana melakukan solat maghrib terlebih dahulu. Katanya kepada saya, eh tak boleh macam tu. Kita boleh salat isyak dahulu. Kita kena salat isyak dahulu. Kerana sekarang waktu isyak. Apakah kebiasaan ini tepat sebagaimana pandangan dalam mazhab syafi'i ataupun kebiasaan ini bercanggah? Menarik, ya? Eh? Menarik. Eh? Yang kita buat biasa, yang mana? Saya yakin ada dua-dua jawapannya. Kadang-kadang isyak dulu, kadang-kadang maghrib. Kadang-kadang maghrib, kadang-kadang isyak. Mesti begitu, ya? Eh? Biasalah. Baik sebab sebenarnya pada hakikat kita akan tengok nanti sebenarnya dua-dua pun boleh tak ada pandangan. Cuma sekarang kita bincang dalam konteks mazhab Syafi'i. Ha besarlah. Jadi yang kuat dalam mazhab Syafi'i ni yang mana dulu? Adakah solat tua rumah dulu ke baru yang qadak tu? Ya ya ini yang kita tinggal tu ataupun kena ikut turutan juga maghrib dulu barulah isyak dalam konteks ini eh. Hadis berkaitan turutan solat jamak takhir. Ta Baik. Hadis ni riwayat Bukhari ya eh? hadis yang menjadi asas dalam masalah turutan dalam solat jamak takhir ta ini ialah perbuatan kalau jamak takdim tak ada masalah biasanya orang akan solat uh, tua rumah dulu lah baru yang takhir ta tak Takkanlah kita solat jamak takdim zuhur baru masuk kita solat asar dulu baru zuhur ha itu orang something <laughs> itu terlebih advance eh? tapi jamak takhir ta ni biasa uh, berlaku kita kadang-kadang solat uh, yang mana dulu tu uh, apa tu baik kita tengok Hadis yang menjadi asal dalam masalah turutan dalam salat jamak terakhir ini ialah perbuatan Nabi SAW di Muzdalifah. Ketika baginda menunaikan haji terwadah, haji perpisahan itu. Baginda SAW, siap, berapa kali Rasulullah menunaikan haji sepanjang hidup baginda? Siapa boleh jawab? Sekali. Soalan cepu mas. Sekali saja, betul. Sekali saja. Ya, Alhamdulillah. Sekali saja. Jadi kita nak berapa kali kita ni? Ya wajibnya sekali lah. saja. Ya, tapi kadang-kadang ada orang ni uh, tak leh nak nafi ya. Eh. Dia pergi haji lagi tu bukan kerana dia nak tunjuk kaya ke dia apa, tapi dia punya jiwa tu dia rasa dia dia nak dan ketika dia nak tu benda-benda yang wajib yang selain dia tu dia dah settle dah. Nah, maksudnya dengan nilai 10,000 yang dia pergi ataupun 20,000, 30,000 dia pergi tu dalam masa yang sama ahli keluarga dia, anak saudara dia, kawan-kawan dia tu kebanyakannya dia dah tolong, dia dah bantu semua dah. Maksudnya dia dia dah selesaikan dah benda-benda yang sebab Qardawi mengkritik orang yang pergi haji banyak kali tapi ada jiran dia yang lapar, ada ahli keluarga dia yang anak yatim apa semua ni. Maka aulawiyatnya haji sekali saja yang wajib. Ha? Jadi yang lain-lain kalau kita ada duit lebih tu sepatutnya kita bantu orang lain pergi buat apa-apa apa-apa. Tapi ada orang ni dia dah settle dah semua tu semua. Jadi dia rasa nak pergi haji lagi lah. Rasa uh, rasa sebelum uh, sebelum tutup mata ni nak nak pergi sekali lagi jumpa Rasulullah ke macam mana. Begitulah dia punya feeling tu. Maka tidak ada isu di situ pada saya uh, jika perkara-perkara tadi dia settle dah. Tapi kalau dia ni haji tiga 4 kali, tapi ada adik kandung dia suami meninggal, anak yatim ramai dia buat tak tahu. Ah tu samtirah. Lah. Itu aulawiyatnya bantu dulu anak saudara ni yang memerlukan apa semua ni. Begitu. Baik apa yang berlaku di sini? Baginda SAW menunaikan solat jamak takhir dengan menunaikan solat maghrib terlebih dahulu sebelum menunaikan solat isyak dua rakaat secara qasar. Meningkat. Jadi maghrib isyak boleh kosar juga, tapi maghrib boleh kosar. Jadi buat satu setengah tak boleh. Tuan -tuan. <laughs> Ini dia buat satu setengah maghrib. Eh, kenapa satu setengah? Ay, jam, jam kosar ke? Eh? tak boleh. Maghrib tiga, tak ada diskaun. Isyak boleh diskaun lagi dua. Eh? Nabi SAW menunaikan salat jamat ta'akhir menurut turutan asal dan bukannya mendahulukan salat tuan rumah. Itu fakta berdasarkan hadis riwayat Bukhari tadi, nombor 139. Itu hujahnya, sandarannya pandangan mazhab. Mazhab mana ni? Of course Syafi'i lah. Daripada kisah ini para ulama secara umumnya sepakat bahawa salat pada asalnya ditunaikan mengikut turutan. Cuma berlaku sedikit perbezaan pandangan adakah ianya menjadi syarat atau tidak. Maksudnya kalau kita tunaikan salat isyak terlebih dahulu adakah sah salat ataupun tidak. Ha. Eh? Sebahagian mazhab menganggap tertib salat jamak takhir adalah syarat. Tidak sah dan perlu diulang kata al mardawi fa innahu yushtaratu bainahuma mutlaqan ala sahihi min min al mazhabi wa alayhi akthar al ashab disyaratkan tertib antara keduanya menurut pandangan yang sahih dalam mazhab dan ianya adalah pandangan majoriti ashab ahli-ahli eh, ataupun uh, apa nama jago lah. baik itu disebutkan al insaf fi ma'rifatir rajih min al khilaf Adapun dalam mazhab Syafi'i tertib ketika solat jamak ta'khir ta adalah sunat dan disukai mustahab. Dia berkata hub. Tetapi tidak menjadi syarat sah, tidak menjadi syarat. Sekiranya jama', solat jamak solat jamak ta'khir ta tidak mengikut tertib, solatnya sah kata An-Nawi rahimahullah wa nassa 'alaihi Asy-Syafi'i annaha kulluha mustahabbatun laysat biwajibatin falau tarakaha kullaha sahal Maksudnya Asy-Syafi'i menyatakan bahawa semuanya itu yakni niat jamak mu'alah dan tertib adalah mustahabbah yakni sunat dan bukannya wajib. Kalau seorang itu meninggalkannya sah salat jamak. Ah ha, tu dia. Maksudnya boleh mana-mana pun. Menurut uh, uh, An-Nawawi dan mengukuhkan daripada pandangan Imam Syafi'i isti boleh kalau kata masuk dah waktu Isyak nak Maghrib dulu pun boleh nak Isyak dulu pun boleh. Itu pandangan mazhab Syafi'i daripada jaguh-jaguh dia. Wa nasa 'alaihi Syafi'i annaha kullaha mustahabbah, laysat biwajibatin falau tarakaha kullaha sah al-jam'u. syafii menyatakan bahawa semua itu yakni niat jamak, mualah dan tertib adalah mustahabbah, mustab mustahabbah yakni sunat dan bukannya wajib. Kalau seorang itu meninggalkannya sah salat jama'ah Dalam mazhab Syafi'i walaupun tidak disyaratkan dan diwajibkan tetapi ianya dituntut dan disunatkan untuk diutamakan solat jamak takhir mengikut tertib. Dalam mazhab Syafi'i walaupun tidak disyaratkan dan diwajibkan tetapi ianya dituntut dan disunatkan untuk diutamakan solat jamak takhir mengikut tertib yakni maghrib dulu baru isyak dalam kes tadi lah. Kes apa nama tadi? Yang dia bagi saya. Eh? Kes, kes Farhan di RNR tadi ni. Nah. Jadi uh, cuma bila kita buat begitu, dia jadi pelik untuk uh, masyarakat kita lah barangkali ya. Eh. Kalau tiba-tiba kita jadi imam tu, uh, dia masuk kita salat maghrib dulu. Uh, dia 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 niat salat isyak dua rakaat. Kita niat salat maghrib tiga rakaat. Waktu isyak lah ni jam waktu akhir. Eh. Jadi habis uh, apa nama apa nama rakaat kedua ni uh, duduk apa nama? Kita tahiyat awal itu kita bangkit dah. Kita bangkit dia ni dah. Ai, lagu mana? <laughs> yang yang jemaah dua orang yang uh, yang yang niat solat Isyak ni, lagu mana dia? Ha. Saya pun tak ada jawapan ni. Lagu mana dia tu? <laughs> kalau dia dia kalau dia bangkit juga maksudnya dia nak ikut imam solat maghrib tiga rakaat, niat awal dia adalah solat Isyak. Ha. Kalau kata dia mufaraqah tak ada isu lah dia pun dah imam naik dia pun bagi salam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi ha, ah tak ada isu sebab dia sudah mufaraqah melainkan kalau imam tu solat isyak dua rakaat mereka solat maghrib maksudnya bila imam tadi solat isyak dia solat maghrib imam dua rakaat bagi salam dia pun bangkit tambah satu rakaat untuk rakaat ketiga ah ha, itu biasa berlaku lah biasalah kalau kita tanya okey ah uh, uh, dalam agama Maria salah Siapa salat eh salat apa salat Zuhur dua aduh dua tak apa kita sambung sebab ada orang yang tidak orang yang tidak jamak qasar dia sekadar berhenti dia rupanya orang yang tempatan yang singgah bukannya musafir jadi dia nak solat jemaah dengan kita kita kata saya uh, musafir jamak qasar uh, tak apa boleh uh, Bila follow tu kita imam kita dua rakaat ah, dia pun sabarlah empat rakaat ah dia tu nah eh? Jadi situasi yang pertama tadi saya pun kena tanya balik guru saya tak ingat. <laughs> ya itu solat dia tu mana tu? Dia dia jam tu. Nak samu tiga dia nak uh, dia niat uh, solat Isyak. Nah. Kalau dia bagi salam tu maka dia mufaraqah tak adalah pahala jumaah oh, sahlah solat tu. Ah ha, begitu Eh? Apa? Kita tinggalkan soalan ini, saya akan cari jawapan, kita akan uh, bincanglah depan insya-Allah. Sambil-sambil tu. Seterusnya katanya uh, katanya lah. Ya. Kan? Lah. Ya. Kes, kes yang tadi tu, uh, ha -ha. yang imam tu dia solat uh, jamak juga ke macam mana? Sebab dia solat jamak juga tak. macam kita bincang tadi lah. Oh, dia dua dua, dua, -dua dia... solat jamak. Ah. Ha. Hmm, Okey. Ya imam ni solat hmm, maghrib. Ya makmumnya solat, <laughs> solat isyak. <laughs> Sebabnya dua-dua ni nak jamak takhir. Cuma nya sekarang imam ni solat maghrib, makmum solat isyak. Dulu, dulu, dulu. Ah, eh? Dan imam pun bangun. Makmum Allahu akbar. Makmum ni ai. Saya niat solat Isyak tadi ni. Lagu mana ni? Kalau dia bangkit. Makmum kena ikutlah. Uh, maksudnya niat asal dia adalah solat Maghrib. Ah situ saya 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 sendiri pun tak ada maklumat situ. Secara jelas saya kena rujuk balik. Kalau yakin pertama kalau imam ni solat Isyak, makmum solat Maghrib tak ada masalah. Kita kita maklum kata eh uh, solat ni imam niat lain makmum solat niat lain tak ada masalah boleh follow je dapat pahala yeah, pahala jemaah tu ni eh, tapi ni isunya yeah, imam naik eh kalau dia ikut jadi tiga rakaat solat isyak hmm, mana tiga rakaat <laughs> eh itu kisah barulah okay. yang saya pun baru terfikir ada kisah ke Begitu tu baik nanti kita tanya sumber kita masing-masing nanti kita bincang pula insyaallah lebih baik ingat eh Baik, seterusnya apa dia lagi katanya ni? Dalam mazhab Syafi'i walaupun tidak disyaratkan tadi kita boleh walaupun walau bagaimanapun jika sesuatu itu sampai di sebuah masjid untuk jamak takhir, ta ketika itu jemaah masjid sedang menunaikan solat Isyak berjemaah adalah diutamakan untuk mengikut jemaah menunaikan solat Isyak terlebih dahulu. Ini yang kita terlepas pandang. Termasuk saya satu masa dulu, kita boleh buat kerah. Orang duk solat jemaah ni, saya musafir kita pun kerah belakang tak boleh, bila orang ada jemaah kita kena jemaah juga, sebab pahala jemaah tu tak boleh, maka timbul isu boleh kedua kali jemaah, contoh eh, ada kes, uh, dia kata dia salah, macam mana ah, okay. saya musafir, orang jemput ceramah mana itu, Kelantan lah, pergi ke Sabah, uh, Labuan banyak kali, Sabah tak pernah, Sarawak lah. uh, Johor, beberapa kali sebelum, sebelum-sebelum lah sebelum, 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 sebelum uh, naik nama eh. Jadi kita ni setelah setelah jamur terakhir ataupun jamu takdir kalau kita pasallah kita musafir kan. Jadi lepas kuliah maghrib, mereka solat isyak berjemaah. Kita ni niat musafir dah. Lepas solat maghrib tadi saya pun solat isyak dulu, biasanya begitu. Tiba-tiba lepas kita kuliah maghrib, orang solat isyak. Kita pun buat kerah. Eh saya solat dah. Takkan pelik tu. Rupa-rupanya bila kita baca sikit, ni masa dah jadi ustaz dah, ni maksudnya maklumat kita tu terhak kan? masa, masa dah jadi ustaz dah lah. Lepas tu lama tu bila duduk bincang, kawan-kawan ustaz pun semua nak baca. Hei, solat lah dapat pahala jemaah. Kerana di sana ada hadis Mu'az bin Jabbar radhiyallahu anhu. Mu'az ni dia solat jemaah dengan Rasulullah dulu, yang ni jadi makmur Rasulullah. Banyak kali lah sebab dia pun imam juga di kaum dia, di per perumahan dia lah kata ya. Dia solat isyak di masjidin Nabawi. Jemaah Rasulullah. Habis saja dia jemaah dengan Rasulullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dia pun angkat punggung. Cepat-cepat. Berlari balik ke kaum dia. Surah, surah di taman dia tu. Sebab dia jadi tu imam situ pula. Maksudnya dia jemaah dua kali. Ha, tak ada isu jadinya. Rasulullah tahu perkara tersebut. Maka insyaAllah dapat juga pahala pahala, pahala solat lah. Tak ada masalah. Ha? Apatah lagi jika dia buat itu dengan Maka lepas tu saya pun, oh solatlah lah. Dia oh, buat apa dalam bilik senyap. Ni <laughs> dulu dia lihat dalam bilik. solat dah saya. Memanglah tak salah. Tapi orang tengok pelik lah. Apa dia ustaz ni. Tak semaya ni. <laughs> apa hari ni. Ah begitu ya. itulah fekoh ni luar. apatah lagi saya bukan, buka bidang fekoh secara khusus. Ha, kita ambil diploma dulu dalam usul dan seumpamanya. Jadi babak bab, -bab ni masih lagi terbuka untuk kita belajar sama-sama lah. Kita dah seumpamanya. Baik. Dan dalam konteks pembacaan buku kita ini walaupun banyak isu fekah tapi saya menekankan lebih pada isu pemikiran sebenarnya ya. Eh? Kalau perasaan saya lebih kata nak membuka minda itu, memahami keluasan fekah itu saja. Baik. Abilah kes yang ke ataupun amalan yang ke-8, masuk amalan ke-9. Saya rasa dan lagi ni kita pergi insya-Allah dalam masa yang berbaki nih. Solat sendiri-sendiri dia are Bukan buka saja di mana di kalau kita ni di kalau di Rawang tu apa dia di Aeon ha, tu. Ha. Apa lagi? Kalau di Setia Alam tu ada Setia Alam Mall. Kalau di Sha Alam ada apa? Aeon juga yang besar tu lah, ya, baru tu. Kalau di mana lagi? Di KL tu ada apa? Macam-macam lah, Sogo lah, apa Macam-macam lah ya. Baik. Ha. ataupun RNR kita sepanjang jalan ni lah. Nak pergi Rawang daripada Tol tu. Berapa RNR tu? 3, 4, 5 ada tu. Ha. RNR-nya di kepala kita dia lepas share tu di duta. Kemudian di Rawang. Eh di di uh, Rawang. Eh, Sungai Buloh dulu. Sungai Buloh. Kemudian di Rawang pun ada, Tapi Rawang tak ada sebenarnya. Rawang belah ni belah balik ke KL kan. Okey baik. Solat sendiri-sendiri di RNR, kata pengarang kita ni antara pemandangan yang biasa kelihatan di surau RNR, surau pasaraya, surau lapangan terbang dan seumpamanya, kebanyakan yang singgah solat, mereka akan solat sendiri-sendiri. Tidak mahu berjemaah dengan punya lain. Sebab apa? Takut jadi imam. Ah, itu sebenarnya. Takut jadi imam. Eh? Mengapa kebiasaan ini berlaku? Sudahlah ketika tidak uh, uh, sudahlah ketika tidak solat musafir ramai masyarakat yang tidak mahu solat jemaah di masjid apabila keluar berjalan singgah di surau masih juga ingin solat sendiri-sendiri. ini fenomena yang tidak menarik, eh? Punca masalah dan penyelesaian. Mereka yang tidak mahu berjemaah di RNR pada pemerhatian saya mungkin disebabkan salah satu daripada tiga punca. Untuk menjawab ketiga-tiga punca ini saya berpandangan kata pengarah kita Ustaz Said Sabik, Ustaz Sabik kita ni saya berpandangan untuk melihatnya dari sudut pandangan dan pendapat dalam mazhab Syafi'i sahaja kerana semua mazhab yang menjadi amalan rasmi kebanyakan masyarakat di Malaysia adalah berdasarkan mazhab tersebut. Wa fil haqiqah sebenarnya mazhab kita orang awam ni adalah mazhab uh, uh, mazhab mufti, mazhab orang yang kita rujuk. Itu hakikat kita ya. Sebenarnya kita bukan mazhab Syafi'i secara tulenlah. Untuk menjadi muqallid dalam mazhab, orang yang bertaklid. Taklidnya apa dia? Ikut tanpa tahu dalil, tapi dia tahu tu mazhab Syafi'i. Sebenarnya orang tu mesti alim dalam mazhab Syafi'i. Baru layak jadi muqallid, orang yang ikut tanpa dalil tapi tahu. Ni adalah kitab ni, mazhab Syafi'i ni. Ni adalah kitab ni. Masalah kita ni itu pun tidak. Jadi untuk jadi muqallid pun pada hakikatnya lah pada saya dan guru saya juga Dr. Zadi Abdul Rahman kata tak pun sebenarnya. Tapi kita di Malaysia dan umumnya di negara Islam mazhab kita adalah mazhab mufti kita. Mufti ni dalam arti kata orang yang kita ambil ilmu dan hukum. Kalau kita mengaji dengan Ustaz A dalam bab fiqah, maka sebenarnya kita sedang bermazhab dengan apa yang diajarkan oleh dia. Kalau dia ajar tu selari dengan mazhab Syafi'i, ah Syafi'i lah kita. Kalau dia jenis campur-campur, ah -campur, campur-campurlah kita. Kalau dia jenis kita kata uh, kalau mazhab rasmi uh, pun uh, begitu juga eh. Huh? Jadi uh, uh, kita cuba untuk dapat yang terbaiklah. Baik. Kata sahabat kita ni, saya berpandangan Uh, sememangnya mazhab amalan kebanyakan masyarakat biasa berdasarkan mazhab tersebut. Yang pertama, apa puncanya menurut dia? Lelah pemahatian dia. Bagus juga dia ni ni. Ha, nampak kritikal ya, dia memahati. Yang pertama takut berbeza niat dengan imam. Imam solat Zuhur, dia solat asal Dia solat Maghrib, imam solat Isyak. Itu biasalah. Ai ha, lain-lain ni dia kata boleh ke? Ha tengok. Ha, sebab apa tu? Sebab tidak ada ilmu lah. Ha, wah, wah boleh. Beza pun bezalah. Sebenarnya kita boleh salat berjemaah sekalipun berbeza dia antara imam dan makmum. Ia adalah pandangan mu'tamad dalam mazhab syafi'i. Sama ada berimamkan orang yang salat sunat atau salat wajib yang berbeza seperti zuhur di belakang orang yang salat asar. Ini disebut dalam al-majmuk syara' al-muhazzab ataupun radhatul talibin iaitu juga karya al-imamu Nawawi rahimahullah ta'ala. Ianya berdasarkan hadis Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu, Muad bin Jabal radhiyallahu anhu yang telah bersolat Isyak bersama baginda SAW, kemudian beliau balik ke kampungnya dan menjadi imam pula untuk solat yang sama kepada orang kampungnya sebagaimana saya ceritakan tadi. Hadis ini riwayat Bukhari, nombor 1106 dan Muslim 465 dan lain-lain riwayat. Eh? Hadis ini menceritakan mengenai mu'az yang mengimamkan orang kampungnya. Beliau melakukan salat isyak kali kedua dengan niat sunat bukan wajib. Sedang makmumnya menunaikan isyak dengan niat wajib. Keumuman hadis ini menunjukkan perbezaan niat antara imam dan makmum tidak menjadi masalah. Dalam satu riwayat lain, ada sahabat masuk Masjidin Nabawi, Rasulullah sedang dengan sahabat-sahabat lain. Dia masuk-masuk, dia salat. Dia salat sunat lah. Maka Rasulullah pun bagi isyarat siapa nak kebaikan bersama dengan sahabat kita tadi itu. Maka fahamlah sahabat bahawa uh, uh, Rasulullah isyaratkan untuk pergi teman kawan tu solat. Jadi biar jadi solat jemaah, jangan jadi solat sorang. Maka ada sahabat banggilah lah solat sunat ataupun solat apa, gi jadi makmum kawan tu. Maka solat sunat ke solat wajib tadi telah jadi jemaah. Bila jemaah ni pahala confirm tak jadi satu. Nah, itu isunya. Kan perbezaan solat seorang dengan solat jemaah ni adalah 27. 1 dan 27. Dan tarif jemaah ni, walaupun berdua, dah kira solat jemaah. Sebab tu kita sebanyak PKP tempoh hari, bila orang duduk bisik tak boleh solat jemaah, dia suruh masjid. saya pelik lah. Apa masalah? Dia solat di rumah, jemaah lah dengan anak isteri masing-masing. Masalah kepala otak kita ni, duk fikir kata, kalau tak pergi surat masjid, tak boleh jemaah di rumah. Ini yang jadi masalah ni. Apa, apa salah jemaah dengan anak isteri kita? Yang paling tidak dengan seorang anak. Saya akan paksa seorang jantan. jantan. Ada jantan seorang tu. <tik> Kaki dia. Mari. <tik> yang, kalau yang lain-lain payah tu. Dia memang kena macam mana. Sebab kita tak nak solat seoranglah Sebab kalau solat seorang kau hanya dapat satu. Tumpu satu tak sempurna ke tidak tu. <tik> tapi bila berdua dengan dia, kita suruh dia qomat apa semua, saya solat jemaah dengan dia. Berdua. Maka pahala tu, Semoga lebih pada satu, walaupun tak sampai 27 sempurna solat jemaah di surah masjid, tapi mungkin 10, mungkin 15, Wallahu Adam. Nah, ha, itu permainan, bukan permainan lah. Itulah cara kita berkira-kira tu. Ha, ini tidak punya lah marah tak solat salat ah. Bila buka masjid sekarang, tak pergi-pergi juga. <laughs> Elok je nak pergi pun. <laughs> dia, dia semua nak cari isu lah. Tapi nak katanya, solat di rumah boleh jemaah. Termasuk ibu-ibu sekalipun, kalau ada anak lelaki apa semua yang sudah boleh dia ajak berjemaah jadi imam kita suruh lah. Abang adik-adik anak-anak kita yang umur cucu kita umur 10 tahun, ialah dah boleh jadi imam kan? Ha suruh lah jadi imam. Sebab kita nak jemaah tu. Nak kita nak berjemaah itu. Dah jemaah ni syaratnya dua orang kan? dah jadi jemaah. Semoga pahala kita dalam solat itu tak jadi satu. Jadi lima, alhamdulillah. Jadi sepuluh, subhanallah. Dapat dua puluh lagi baik. Abi tu, ya, wallahualam sebab dalam uh, fatul bari syarah uh, sahih bukhari tu imam ibnu hajar an-nasqalani kira dua kenapa yang Rasulullah kata solat jemaah dengan solat munfarid solat seorang tu solat uh, seorang diri munfarid dengan solat jemaah beza 27 dia kira 1 2 3 4 5 6 7 sampai 27 dia kira ah ha, tu dah detail sangatlah hakikatnya kita tak tahu pun allah taala bagi berapa pahala kita sebabnya bila pergi masjid tu seorang mereka yang di saf pertama sudah berbeza dengan saf yang kedua. Pahalanya lain pula fadilat tu. Jadi apa -apa? orang yang pergi berjalan kaki dengan orang yang pergi motor, lain pula. Kan ada hadis di sana berkaitan dengan satu tapak kaki tu bersama dengan berapa pahala tu. Tak, kata ada orang tanya, "Ustaz, dalam hadis ni sebut berjalan tapak kaki kalau kita pergi motor kereta lagu mana?" Ah, tak payah fikirlah suruh pada Allah. Allah <laughs> pandai lagi kau tu. Ah dia tak jawab apa juga. kira setiap kali roda berputar lah. <laughs> roda tu berputar berapa kira lah kali. tak payah kira pahala ni. Ada insya-Allah. Ada cukup lumayan insya-Allah bila kita buat benda baik Baik, sambung untuk menghabis ni. Berdasarkan hadis muajabat tadi, semula habis dah. <coughs> Yang kedua, mungkin tidak tahu tata cara hendak berjemaah berbeza niat dan jumlah rakaat. Jika boleh berbeza niat antara imam dan makmum, jadi bagaimana caranya jemaah solat boleh dibuat sekalipun niat berbeza-beza. Ringkasnya begini. Jika jumlah rakaat sama, maka tidak menjadi masalah. Solat seperti biasa. Jika jumlah rakaat makmum lebih daripada jumlah rakaat imam, tambah rakaat setelah imam beri salam. Ini pun biasa kita dah bincang tadi jika jumlah rakaat makmum kurang daripada rakaat imam oh alhamdulillah dia ada penjelasan di sini ya seperti makmum hendak solat maghrib dan imam solat isyak maka makmum ada dua pilihan sama ada oh alhamdulillah Kak, uh, Kak halina kita ada ada jawapan di sini yang pertama duduk tasyahud akhir dan tunggu imam selesai rakaat keempat kemudian beri salam atau imam dan ini ada lebih baik atau niat mufaraqah dan terus beri salam setelah selesai tiga rakaat. Boleh faham ke tu? Uh, akak kita ni Syah Syedah dengan tu. Uh, boleh boleh nampak lah apa isu di sini ni? Isu tadi itulah. Isunya Maghrib Isyak tadi kan? Jadi makmum punya rakaat kurang daripada imam. Imam solat Maghrib, makmum solat Isyak. Lepas uh, tash, apa, apa, lepas tahiyat awal, Imam bangkit untuk tambah satu rakaat. Yang kita ni dah habis dah. Kita kosar dua rakaat. Jadi lagu mana tu kita? Maka di sini, ustaz kita mendatangkan panduan berdasarkan rujukan dia lah, saya yakin. Duduk tasyawak akhir dan tunggu imam selesai rakaat keempat. Yang ni lelaki kita tadi, rakaat ketiga lah. Maksudnya duduk situ. Jangan bergerak. Tunggu. tunggu. Zikir, lah. Zikir lah. Zikir ke apa semua dah hati lah. Nah, tunggu dia masuk. Sampailah dia rakaat uh, masuk uh, tasyawak uh, akhir bagi salam barulah kita masuk bagi salam sekali. Ah ha, pun tapi peliklah aku tengok nak duduk saja ni. Fano okey. Oranglah. macam okay lah. tu pernah, ha? pernah dengar yeah? macam tu. Pernah yeah, yeah? dengar macam tu tapi dia ha. jadi macam tak tak ikut imam lah. Ah ha, betul dia ialah pandangan orang <laughs> kenapa dia ni duduk-duduk tadi. -duduk ah ha, dia tu satu. Hmm. Tapi kaedah tu ada. Kaedah tu ada eh. Atau yang kedua, niat mufarraqah macam saya sebut tadi, niat mufarraqah dan terus bagi salam setelah selesai dua rakaat adalah kis kita ataupun tiga rakaat adalah kis ini. Ya, gitu. Macam mana? bolehlah, boleh. Cuma ni kalau mufarraqah ni, uh, boleh ke tidak pahala jemuah tu lagi? Ha, soalannya pula, bila mufarraqah tu, kio-kio nya dapat tak pahala jemaah tu lagi? Oh tu Allah Allah, kena tanya Jawab ha? jawapan daripada yang ahli yang punya. <laughs> Sebelum jumpa lagi saya. Tapi saya secara peribadi saya yakin ada pahalanya tetap untuk jemaah sebab niat kan. Innamal a'malu niat tu wa innamal likulli mar'in Yani niat kita berjemaah tu sudah kita tunaikan bersama. Cuma kita mufarraqah pada isu teknikal. Cuma di sana ada hadis juga yang itu pahala ni dapat sempurna bila kita ikut dari awal sampai akhir dengan imam. Bila mufarraqah ni macam kita batalkan dah. tu tu. Wallahu alam ala kulli rupanya ada jawapan dan perbincangan tentang perkara itu sudah. Baik, kita teruskan untuk habiskan sikit lagi dah amalan ke-9 sebelum masuk amalan ke-10 pada minggu depan insya-Allah. Tidak tahu imam hendak solat tamam, tamam apa dia? Sempurna tanpa qasar ataupun solat qasar iaitu ringkaskan. Kita hendak mengqasarkan solat kata ustaz kita ni dan imam solat tamam atau kita uh, dan imam solat tamam. Kita hendak mengqasarkan solat dan imam solat tamam atau kita tidak tahu imam hendak solat qasar atau tamam maka ringkasnya begini kita nak solat jamak qasar tapi imam tu kita tak tahu dia ni jamak ke qasar ke solat tamam penuh eh? kalau kita nak qasar dua rakaat tiba-tiba imam solat tamam empat rakaat ah rugi lah kita bukan <laughs> okay, rugilah maksudnya kena ikut dia jadi empat rakaat juga sedangkan kita nak solat dua-dua ya -dua. -dua. Eh? Pertama, jika kita tahu atau ada keberangkalan -keberan tinggi yang so, imam salat tamam, maka kita wajib untuk salat tamam. Eh? Sekalipun kita hanya sempat tasyau akhir bersamanya. Hal ini berdasarkan umum hadis Nabi SAW. Innama ju'ilal imamu liu'tamma bih. Sesungguhnya imam, sesungguhnya dijadikan imam itu untuk diikuti. Hadis riwayat Al-Bukhari 722 betul kata Kak Ali Dalri seolah-olah bercanggah dalam kaedah yang tadi ya yang yang sebelum itu itu baik yang seterusnya ada sabda baginda sallallahu lagi Fama ma fa sallu wa ma fatakum fa atimmu dan apa yang kamu sempat maka salatlah bersamanya dan apa yang terlepas maka sempurnakanlah ni uh, pada masbuk muafiq ya eh? hadis al-bukhari 935. baik penjelasan dia hal ini juga kerana hukum asal ialah salat tamam qasar dibenarkan dengan syarat-syarat tertentu dan jika syarat tidak dipenuhi maka kembali kepada hukum asal kedua jika kita yakin ada atau ada kebarangkalian tinggi yang imam hendak qasar dan ini biasanya jika di solat RNR atau di makmum maka kita boleh berniat qasar eh? hal ini kerana zahir dan kebiasaannya orang yang bersolat di tempat-tempat begini adalah musafir namun jika didapati sek itu yang imam solat tamam maka makmum mesti mengikuti imam niat qasar itu ditukar daripada qasar kepada tamam. Hal demikian berdasarkan keumah dalil sesungguhnya imam itu dijadikan untuk diikuti. Namun jika kita tidak tahu apakah niat imam, boleh juga ta'liq, iaitu bersyarat. Ya? Eh? Iaitu niat berdasarkan niat imam. Contohnya begini. Ha, dalam hati kita tu lintasan, jika imam qasar, aku kosarlah. Ha, jika imam tamam, aku salat tamam. Ianya sah. Menurut pendapat yang lebih tepat dalam mazhab syafi'i, ini dalam al majmu Syarah Al-Muhazzab oleh Al-Imam Munawi juga. Kesimpulannya, mestilah kita berusaha menuntut ilmu untuk menambah baik amal ibadah kita seharian. Kita kerana dapat melakukannya dengan sebaik mungkin berdasarkan ilmu. Wallahu a'lam. Ada ketidakperbincangan persoalan? Jika boleh respon, saya respon. Kalau tidak, kita bawa ke sesi seterusnya bila kita saya dapat jawapannya nanti insyaallah. Okey. Ya, Pak ya, ya dengan solat uh, hormat waktu tadi tu kan? Uh, solat hormat waktu? Haa. Uh -huh. uh -huh. kita beramal dengan dia lah. Alasan dia sebab kita kena uh, solat kita tu tak jadi solat wajib, uh, solat wajib sebab kita solat tu dalam keadaan kita tidak berdiri dengan tegak, berdiri dengan betul kan? Hmm. Salah, satu dari syarat kita sepas solat kita berdiri dengan betul kan? Haa. Hmm. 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 Oh, hmm. Uh Ngadak pula. Itu yang kena kabar balik lah solat kita. Eh, solat dia atas kepada Tapi dia sampai hmm. ke Uh, ke airport kita kena cover balik solat-solat kita tu. Hmm. Ha, itulah masa pergi umrah, pergi haji dululah. Betul. Hmm. Hmm. Dan itulah pandangan majoriti dan jumhur dan juga kaul muktammat mazhab Syafi'i uh, mutaakhirah. Dan itulah pandangan yang dipegang oleh tabu haji apa semualah dan seumpamanya. Uh, namun di sana tadilah bila kita dalam ni, uh, ustaz kita sudah bertakar di sana ada pandangan dalam mazhab Syafi'i juga yang dinukilkan daripada Imam Nawawi dan juga Al-Imam Muzani berdasarkan hadis riwayat Muslim. Bila mana salat itu dibuat dalam keadaan yang tak cukup syarat salat kerana uzur. Kerana memang terpaksa. Bukannya kita sengaja. Eh? Bukan kita sengaja tak nak salat mengadap kiblat, Tapi dah tu duduk di atas. Takkan nak mengadap bawah. <laughs> Begitu juga kita salat duduk di atas kerusi kita tu bukan sebab tu. Tapi kalau ada ruang untuk diri Ada setengah orang tu Dia pergi minta dengan Pramugari lah buat semua Cuma biasa tak diberilah Sebab kalau bagi seorang Semua nak letih Dia nak layan tu <guluh> Jadi biasanya Kalau ada yang sempat Sempat lah dia keluar tu Dia suruh solat tu Tapi nak katanya Untuk keumuman Rasmi Itulah bendanya. Macam Kak Syi sebut tu Diajarkan Sekian-sekian Bila sampai Sekian Tapi jenuh jugalah Nak kodok tu kena 8 jam Masuk 5 tujuh belah rakaat, ai. kalau flight kita, kalau flight kita sebelum subuh, contoh ya, sebelum subuh. Yang ni solat subuh, Zuhur, Asar. Sampai sampai 8 jam pukul apa? Maghrib. Ah petanglah nak. Ah dia kena lah semua tu. Ah gitu. Jadi di sinilah Uh, pandangan kedua tadi macam relevan bila perjalanan tu itu pergi ke Mekah 8 jam kena yang jadi pergi ke mana-mana 20 jam dalam flight ke mana ya 20 jam eh pergi ke Finland ke mana tu US 24 jam. ah ha, 24 jam US. Apa cerita? We <laughs> had duduk 24 jam ni dah kena semua orang-orang lah, 12 orang tu. Hmm. Ha. Waktu sampai-sampai pula subuh dah masuk dah pula Tambor. <laughs> Jadi uh, pada perkiraannya dalam keadaan yang terpaksa tadi jumlahnya terlalu panjang apa semua, saya ingat uh, pandangan kedua dalam mazhab Syafi'i tadi relevan untuk kita praktiskan. Iaitu solat terus dalam flight dalam keadaan secukup yang mampu untuk syarat sempurnanya dan sampai kira dah solat tak payah qada lah. Ya, tidak dia jadi beban dan agama ni tidak membebankan hakikatnya. Yassir wa la tu'assir. Cuma tadilah tanya hati balik urik-urik ke tidak? Nak main urik-urik-urik ai solat ke tidak? Solat ke tidak? Qada <laughs> lah tanya. Tak ada cakap banyaklah qada balik. <laughs> sebab dia kena yakin eh wallahu a'lam. Tapi tu bila dah belajar tu kan bila kita dah jadi pengalaman kita duduk luar negara kan selalu bermusafir mana-mana jadi kan di uh, bila apa kita dapatlah gaul dengan mazhab-mazhab yang lain tu hmm. barulah kita faham bahawa kenapa dalam mazhab fiqah ni ada perbezaan dan akhirnya ia adalah satu rahmat yang begitu besar menyelesaikan masalah bukannya menimbulkan banyak masalah eh? hmm. tapi bagi kita yang Uh, tak biasa travel, tak luar duduk negara, campur dengan orang luar negara apa semua, kita barangkali okey lah dengan apa yang kita buat. Tapi mereka yang biasa, keluar negara biasa mereka akan faham. Oh, patutlah. Eh, hey, duduk di Finland apa semua, masa darjah sesih, anda darjah sesih, nak masuk kaki. Wudhu Allah. <laughs> Saya yang mertua ke Highland pun. <laughs> nak sembahyang sobo tu terbenung, terbenung, pas benung, terbenung. <laughs> ha? pernah berlaku dia di bukit berincang tu walaupun di luar ni dah panas hari ni eh tapi di bukit di kaki bukit ni dia masih sejuk. Tamu-tamu waktu subuh ataupun waktu hujan oh sejuk tu. Nah, oh itu memang terbenung lah. Lagi tak boleh nak bayang orang yang duduk tu di Iceland, di Finland mana yang below degrees punya apa nama minus. Macam mana dia orang wuduk ni? <laughs> Entah wuduk ke lah entah-entah level mereka tu dah boleh dah untuk tayamum pun sebenarnya. Tak payah wuduk. Sebab kalau wuduk tu memang menjadi masalah besar. Jadi sakit, mungkin jadi dia panggil apa? Enomia, apa apa Enomia-enomia eh, tu yang sejuk-sejuk tu. -sejuk. Ha, daripada mereka tu barangkali, ah ha, di situ lah baru kita faham. Kita Malaysia ni air berlempah. Air sungai banyak, air ni banyak. Ustaz-ustaz kita yang belajar di Jordan, air seminggu sekali masuk dalam tangki. Nak basuh kain apa semua masa tu je. Ai boleh nak mandi macam kita ni. Tiga kali sehari. Sebab tu mereka jaga-jaga mandi. Itu <tik> ha, tak pelik. Macam Mak Saleh tu memang budaya dia menjadi malah mandi. Dia masuk-masuk mata begitu. Ya. Tapi di belah negara Arab ni pun, dia bukan tak nak mandi walaupun dia panas. Tapi air tu sangat terhak. Kita ni tak ada masalah. Tak ada air dua hari penting. <tik> Sungainya apa semua. Jadi itulah membentuk fikrah fekah yang akhirnya para ulama tempatan kena mengeluarkan kebijaksanaan mereka untuk istimbatkan hukum-hukum yang tertentu tu. untuk nak kata dalam dalam konteks Malaysia ni yang ni perlu ketat. tapi dalam konteks negara Arab oh, ni kena longgar sikitlah sebab air payah sini. jadi itulah kebijaksanaan Afiqah para ulama kita ya wallahu a'lam. Ada lagi kah? Ada siapa-siapa nak share kah apa kah? Yang uh, apa kesukaran kita nak berdiri cakap menghadap kiblat. Kak mana Kak Lina. Lina. Kak Lina Kak. Ha, Okey masa kita nak travel apa semua tu kan dia sama Taraf ke ke tu dengan macam orang yang sakit ya? macam memang tak boleh diri so dia bolehkan sampai duduk apa semua jadi dia satu satu group betul lah uh, apa tu ke tu uh, uh, dia ruksah tapi di... level dia lain-lain tu sebab tu level ruksah ya. untuk orang sakit pun lain yang boleh berdiri berdiri lagi yang duduk atas kerusi ada kerusi ah. atau beza-beza tu ah. maksudnya ada level-level dia dan akhirnya yang tahu tahap kelayakan ruksah tu kita sendiri orang sakit ni dia mampu. Hmm. kita oh, sakit ni kita mampu lagi tak berdiri oh, tu Rasulullah walaupun yang yang rosak sebab sakit ni memang tak tak perlu kodok kan ah tak perlu so ah, jadi macam tapi level dia lainlah dengan yang level uh, lain ada Pusparkan travel ah. tadi ya betul tak samalah eh dengan yang sakit ni tak sama ini. Sebab tu dalam masalah travel ni pun, kalau ikut Dr. Basit ya, dalam masalah uh, Ramadan. Ialah travel balik Kelantan guna flight. Memanglah dari sudut jarak, 500 lebih. Memang layak lah. Tapi tak akan duduk di, duduk, duduk di uh, airport tu beli air, duduk minum, relax. Saya pun sampai. <laughs> Memang tak sesuai. Bahkan, kata Dr. Basri, itu dari sudut uh, adab, akhlak apa semualah Dari sudut hukum, uh. dia, kata, saya layak Apa masalah. <Tak>, tapi dah kenapa kau macam tu jadi tak sesuai. Satu isu, isu yang keduanya adalah jika kita berbuka di situ, dikhawatiri berbukanya kita itu nak qada tu pula kita jadi masalah. Jadi Dr. Basit saya ingat dia kata, kalau macam tu tak ayah buka lah, puasa-puasa lah dia kata. Maksudnya untuk kita qada bukan kata kita tak nak rukhsah tadi. Tapi ada mafsadah yang lebih besar iaitu kita ni bukan jenis suka puasa, yang wajib tu pun nasib baik kita puasa. Tiba-tiba nak -tiba qadak tu, dah tak teringat apa semua dah tak pasal Hmm, kalau gitu lebih baik, ha? tak payah buka lah. Lagipun naik flight, tak sampai sejam balik Kelantan. Jaraknya memanglah 500. Cukup syarat lebih luar marhalah apa semua. Tapi dia sudut kesusahan, kepayahan untuk uh, musafir itu tak ada dah. Uh, berbeza dengan KIS, uh, berkereta sebagai contoh. ya. Berkereta mungkin ada keperluan untuk berbuka, mengantuk apa semua. Dia perlukan gula masuk sikit minum manis supaya dia punya kata itu pun kalau ikut itu yang driver je yang makmum ni tak payah <laughs> yang makmum ni tidur dalam kereta tu <laughs> buat apa nak buka juga je <laughs> ha, jadi situasi zaman ini yang menyebabkan kita takut orang jadi bermudah-mudah dengan rusak tu maka adalah dipanggil dawabik sikitlah maksudnya Uh, apa nama uh, uh, kita ketatkan sikit di situ. Dan saya setujulah dengan Dr. Basit tu. Uh, maksudnya dia dia cuba menjaga uh, dikhuatiri situasi tak mampu nak qada balik apa semua tadi tu. Wallahu a'lam. Baik right, ada lagi ke? Kalau tak ada boleh dah kita standby untuk solat asar. Kalau tak ada dah ustaz. Ah okeylah. Biasa kita solat asar Ah Okey insya-Allah ustaz ah uh, Kak Ida rasa tajuk untuk menghadapan tu memang Memang trigger lah Ustaz. <laughs> ah, itulah. Pasti. Saya ingat Ustaz, Zul pun dah banyak kali ulah ni. Tanya Ustaz, apa ada lagi yang tak faham kan. Tapi syukurlah kalau kita tentu, -tentu bab ni Alhamdulillah. Tapi ha, baguslah yang ni bertulis dan juga ada bukunya khusus jadi mungkin lebih jelas lah insyaAllah. Boleh catat di situ kan. Betul-betul-betul. Siapa tak ikut uh, hmm. kuliah ni so minggu depan rugilah kan sebab uh, ah, ni ilmu juga ni. Sebab memang tadi ada tanya soalan kan? dalam grup tadi lepas kita berkadang apa lepas kita zoom tadi. Ada muslimat ha kita oh tak boleh pakai Sadina tu kan Ah, so minggu depan tu penting lah benda ni insya Allah so kita kena join lah siapa-siapa yang kita kena join lah minggu depan so Ustaz uh, kita sampai di sini dulu ya uh, untuk baik, uh... saya mohon keluar awal sikit <tid> terima kasih Ustaz ya, ya. Dah. okay, Assalamualaikum Assalamualaikum Jazakallah khairan kasih Allah jazakal khairan kasih Allah sahabat-sahabat semua Alhamdulillah ah, uh, tiga topik yang ini kita dah selesai daripada Insya-Allah kita jumpa pada tapi topik yang minggu depan ni memang memang insya-Allah memang trigger lah ya. Mungkin ada yang tak biasa lagi dengan perkataan Saidina tu dan mungkin ada yang berasa beramal lagi dengan perkataan Saidina dalam tahiyat akhir tu kan. Ah uh, mudah-mudahan ah uh, semua depan kita lepas pada tadi asasnya. Ah uh, jazakumullah khairan sahabat. Ah uh, mohon baca um, surah Al-As dan juga tasbih kafarah kita akan kasih simpel ya. العصر لله الإنسان So insya Allah kita sama-sama semua kita bersiap siap untuk uh, solat asar Mungkin ada yang berpuasa untuk preparation untuk buka nanti insya Allah So kita asyid jumpa, asyid asyid. Sama -sama okay. so, so, jumpa lagi Terima kasih Kak Syedah Syedah Okay, jazakumullah wa khai semua Assalamualaikum so, so, Kasih Syedah Kak Asma, kasih Kak Jumpa lagi insya ya So insya dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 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 Terima kasih sama Lina.